Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Apa khabar tuan-puan, para penonton yang dirahmati Allah sekalian Kita bertemu dalam sesi yang terakhir dah ha, Dah penghujung Ramadan dah Kita dah masuk kepada sesi yang pengakhirannya yang mana kalau kita tengok kita dah lalui macam-macam kisah yang berlaku dalam bulan Ramadan yang berkaitan dengan al-Quran, yang berkaitan dengan solat, yang berkaitan dengan mendirikan qiamullail, berpuasa dan sebagainya. Penghujungnya kita sama-sama berfikir sejenak, berfikir seketika bagaimana sebenarnya dalam bulan Ramadan ni kita boleh saja berpuasa sebulan. Ha, sebab lepas ni lepas bulan puasa dah tak puasa dah. Ha, ada yang langsung tinggal terus tahun depan baru dia puasa balik. Sebenarnya bila kita tengok balik, oh, sebenarnya aku boleh puasa dalam bulan Ramadan. Kemudian aku boleh bangun kiamul Mulai. Aku boleh banyak lepas lepas solat isyak boleh solat 8 rakaat. Masya Allah. Lepas tu boleh baca Quran khatam. Menunjukkan sebenarnya boleh aja kita buat. Ha, boleh aja kita buat. Cuma kita nak tak nak sahaja kerana kita bimbang. Dah hujung-hujung ni tengok kalau tak percaya cakap saya. Tengok kan surau jemaah pun dah makin sikit. Belum habis Ramadan lagi orang dah makin sikit. Lepas Ramadan lagi tak ada orang. Saya teringat dulu ada satu kisah sampai imam kawan saya cerita. Imam tanya bila habis bila start tarawih tu, imam toleh belakang imam tanya kepada makmum, "Selama ni tuan-puan pergi mana?" <laughs> Macam tu. Maknanya waktu tarawih penuh, lepas tarawih dah tak ada orang, lepas Ramadan dah tak ada orang. Apa yang paling penting sebenarnya tuan-puan adalah bagaimana kita istiqamah selepas Ramadan. Ramadan ini adalah bulan pendidikan, bulan tarbiyah, Paling utama selepas daripada Ramadan, bagaimana kita nak konsisten boleh berpuasa? Bagaimana kita nak konsisten boleh mendirikan Qiyamul Bagaimana kita nak konsisten boleh mengamalkan solat-solat sunat tertentu? Saya suka untuk mengambil sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Saidina Abu Hurairah. Abu Hurairah ni dia cerita, dia kata dia berpegang kepada tiga amalan ini yang tidak akan ditinggalkan selama-lamanya makna nak ceritanya memang dia dengar nasihat daripada Rasulullah dan dia pegang dia kata aku takkan tinggal Abu Hurairah ni kalau tuan-puan nak tahu dia antara sahabat yang lewat masuk Islam kerana dia tak dia datang ke Madinah adalah hujung-hujung dah. Maknanya pada tahun ke-7, pada tahun ke-6 atau ke-7 hijrah macam tu. Rasulullah meninggal pada tahun yang ke-10. Lebih kurang sempat 3 tahun sahaja dengan Rasulullah. Tetapi Abu Hurairah perawi yang paling banyak meriwayatkan hadis. Bukan calang-calang orang dia. Walaupun seketika sahaja bersama dengan Rasulullah. Sekitar 3-4 tahun. Tetapi dia paling banyak meriwayatkan hadis. Apa yang dia kata, apa yang diceritakan adalah dia kata... Awsani khalili bisalas lan ada'uhunna abadan dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kekasih aku. Ausani khalili ni maksudnya kekasih aku mewasiatkan kepada aku. Tiga perkara lan atrukaha ataupun lan ada'uhunna abadan. Tiga perkara ni aku tidak akan tinggalkan selama-lamanya. Yang pertama dia cerita tentang solatul duha. Maknanya tadi kalau kita boleh solat tarawih tiap-tiap malam, tak mustahil pun dalam selepas Ramadan kita boleh solat sunat seterusnya. Kalau tak boleh nak diteruskan dengan solat witir, kita boleh solat sunat seperti solat duha pada setiap hari seperti mana yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Hurairah. Macam tu juga dia kata, kekasih aku iaitu Rasulullah berpesan kepada aku, uh, uh, dia kata, وَسَيَا مِنْ ثَلَا سَتِعَيَا مِنْ كُلِّ Dan aku akan berpuasa tiga hari pada setiap bulan. Ini amalan yang dia tidak pernah tinggalkan. Dan kemudian dia kata, وَنَوْ مِنْ ala witrin dan aku akan uh, mendirikan solat witir sebelum tidur. Ini menggambarkan bagaimana Abu Hurairah adalah seorang yang dia menceritakan pengalaman dia, dia konsisten dengan tiga perkara ini. <coughs> sama ada sebelum Ramadan ataupun sesudah Ramadan. Yang paling penting adalah amalan dia konsisten. Apa yang dia konsisten tadi? Salat duha, puasa tiga hari setiap bulan. Kalau dalam bulan Ramadan boleh puasa tiga puluh hari. Luar Ramadan cuba try practice tiga hari sahaja. 1 per 10 peratus lah Maknanya satu per sepuluh daripada apa yang telah kita lakukan dalam bulan Ramadhan tersebut Bawa keluar, ambil tiga hari berpuasa dalam bulan selain daripada bulan Ramadhan Dan kemudiannya mendirikan solat witi Solat witi ni mudah sahaja tuan-puan Sebahagian riwayat, sebahagian pandangan sahabat kata satu rakaat pun boleh Sebelum tidur ataupun selepas daripada solat ee uh, isyak itu kalau dalam lepas solat isyak lepas tarawih uh, lepas isyak kita buat solat tarawih sampai 8 rakaat kalau itu dalam bulan Ramadan luar Ramadan apa salahnya kalau ambil satu rakaat sahaja selepas daripada witi dan kita cuba lakukan secara konsisten kerana sebahagian riwayat juga ada menyebutkan salah satu uh, solat sunat yang Allah tidak tinggalkan ataupun jarang tinggalkan ialah solat witir ini juga jadi kita kalau boleh jangan kita tinggalkan terus habis Ramadan habis dah tak lakukan ibadah buat amal ibadah secara konsisten sekurang-kurangnya 10% pun sahaja tidak mengapa seperti mana yang dilakukan oleh Saidina Abu Hurairah tu tadi kerana kadang-kadang kalau kita perhatikan sebahagian sahabat ni memang ada amalan dia yang tersendiri kalau Abu Hurairah konsisten dengan tiga amalan tersebut Saidina Bilal dia konsisten ambil wudhu dan kemudian dia dirikan solat sunat dua rakaat setiap kali selepas daripada wudhu ada yang kata inilah amalan yang membawa dia kepada syurga yang penting amalan tersebut dilakukan secara konsisten sekalipun hanya dua rakaat sahaja oleh itu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian kalau dalam bulan Ramadan ini kita dah dilatih untuk bersungguh melaksanakan ibadah Luar Ramadan ini kita cuba lakukan secara konsisten apa-apa sahaja amalan yang boleh kita lakukan yang penting kita lakukannya secara konsisten kita tidak tinggalkan Ramadan secara sedemikian sahaja bahkan kesan daripada Ramadan itu menggalakkan kita menjadikan menjadikan diri kita sebagai orang yang bertakwa dan konsisten dalam setiap amalan yang kita lakukan pilihlah mana-mana amalan yang boleh kita lakukan mudah-mudahan amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan tarawih itu menghubungkan silaturahim sesama kita tadarus itu menghubungkan silaturahim sesama kita di luar Ramadan ini juga kita meneruskan menghubungkan mengeratkan silaturahim sesama kita kita menjadikan kisah-kisah Rasulullah itu sebagai satu contoh peribadi agung yang kita berpegang dengan dia oleh yang demikian Tuan-Puan mudah-mudahan sepanjang sesi sesi yang telah kita laksanakan ini dia dapat membentuk ataupun memberikan kita sedikit pengajaran yang boleh kita amalkan setelah daripada bulan Ramadhan dan di akhir sesi ini juga saya dan seluruh warga usim ingin mengucapkan Selamat Hari Raya kepada seluruh Para penonton dan para hadirin yang mendengar dan mengikuti rancangan kita, mudah-mudahan Allah taala merahmati kita semua atas usaha ini. Aku Qawli qauli hadza, astagfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.